Barisan Nasional pada kali ini akan menghidangkan calon-calon yang terdiri daripada golongan profesional dan juga mereka yang mempunyai kelulusan akademik yang baik. Kita telah menentukan penanda aras bahawa pada kali ini untuk negeri Johor, calon-calon yang akan dipilih terdiri daripada mereka yang turut memberikan harapan baru khususnya kepada pengundi-pengundi baru terutama yang pertama kali mengundi di negeri Johor ini. Dari segi kelulusan akademik, kita berazam dan kita berikhtiar bahawa calon-calon ini lebih daripada 80% terdiri daripada mereka yang mempunyai kelulusan akademik yang tinggi. Di samping itu, kita juga telah menentukan bahawa umur calon-calon ini dan saya mendapati daripada penelitian calon-calon yang telah dikemukakan kepada kami bahawa lebih 80% calon-calon ini terdiri daripada yang berumur 55 tahun ke bawah. Semoga tenaga baru ini akan dapat lebih bertenaga untuk memberikan khidmat yang terbaik bagi seluruh rakyat negeri Johor ini. Di samping itu, kita juga telah melakukan penelitian dan penanda aras yang telah saya perolehi khusus untuk negeri Johor ini, di mana semua parti-parti komponen telah mengemukakan nama-nama itu dan saya meneliti bahawa lebih 70% calon-calon yang akan dikemukakan adalah terdiri daripada muka-muka baru. Saya yakin para hadirin yang berada di sini akan dapat menentukan sokongan kita apabila kita mula bergerak secara resmi selepas penamaan calon nanti dan berikanlah dokongan bahawa kita akan mengemukakan poster boy kita untuk mendapat perkenan bagi terus dilantik sebagai Menteri Besar Johor iaitu Yang Amat Berhormat Dato' Azli Mohamad.